Okey dia macam ni. TV untuk kita tengok mu Vee. Dengan beri De. Dengan kori. Ya. Monitor gaming ni untuk main game. Jadi sesuainya PS5 main dengan Prism Plus X100 ni. Jadi bila ayah nak tengok TV, ayah nak tengok berita, Amal ni tak payah kacau ayah. Amal ni boleh lah main PS dengan monitor gaming Prism Plus ni. Boleh? Boleh. Tak payah kacau ayah dah tau. Okey. Okey, pergi sana sambung buat kerja. Okey, bye-bye. Nanti kita unboxing eh. Bye. Okey. Inilah dia Amal ni. X300 gaming monitor daripada Prism Plus. Wah, mesti best main game. Mestilah best nampak ni. X300 Prism Plus. Besarnya. Ayah, berapa harga monitor gaming Prism Plus ni? Alah, murah je. Ayah beli cuma RM1,199 je. Tahu ayah beli kat mana? Tak. Ayah beli kat www.prismplus.my. Nak unboxing tak? Nak. Okey, jom. Monitor gaming ni kakak 30 inci. 200Hz. Kalau main game memang best sebab dia 1 million second response time. Lepas tu UWFHD ultra wide lagi. Lepas tu dengan curve dia lagi kakak. Yang best sekali zero bezel. Aduh, jomlah kita test. Sekarang masanya kita nak unboxing monitor gaming ni. Okey, cuba letak sini kakak. Tengok, tengok dulu. Oh, ni dia punya stand. Buka habis kakak. Ada tiga. Oh, ni stand dia. Oh, dia agak kuat eh. Dia strong lah. Kakak cuba pegang. Berat ni, berat. Oh, ni lah dia monitor gaming stand ni. Sama macam dalam gambar ni. Okey, ada apa lagi? Ada dia punya wayar. Buka wayar ni dia punya adapter dengan power. Okey lagi, ada apa lagi Amal ni? Amal ni tak sampai. Tera buka ni, Tera. Wow. Dia letak tisu ke plastik ni? Ini kain dia. Kain plastik dia punya cover. Bagus lah. Ayah. Ini apa? Ambil. Oh. Ni. Dia bagi kabel. Kabel. Ini plug. Ini manual book. Wow. Ni lah kakak Amal ni. User manual lagi. Ni. Dekat belakang monitor nanti kita pasang. Dah ready ke nak buka? Nak ambil ni? Yang ni kau nak letak kat dinding kan? Dekat belakang monitor ada TV nak? Okey. Sekarang kita nak angkat monitor gaming ni. Alihkan kotak dia. Ni dia bentuk. Bentuk apa? Curve. Okey, yes. Dia macam melengkung. Jadi kalau kakak main game nanti, kalau macam TV biasa main kan. Jadi macam mata kita betul, macam mata lelang. Jadi nampak macam nampak mata kita. Nampak semua benda betul-betul pandai kakak. Nampak semua enemy lah mana tu. Wow. Cantik. Jangan. Besar 30 inci. Yang penting dia curve. Nak tahu tak? Nanti nak edit nanti senang lah. Nak tahu tak? Nanti belakang ni. Tengok. Belakang ni nampak ni. Tunjuk eh. Ni. Belakang ni nanti ada lampu RGB. Tapi dia tak ada lah ni sangat, dia biasa je. Okey, kita tengok bawah dia ada apa. Okey, kita tengok kat sini. Dia ada port DC, lepas tu ada 3 slot HDMI, lepas tu DP dengan audio. Ni daripada belakang dia, nampak? Okey, ni pula setting untuk dia punya monitor. Besarlah yang monitor ni, kan kecil. Monitor gaming, nampak? Kakak, dia betul-betul curve. Nampak? Curve. Curve. Nampak? Ini button on off eh? Ni button, ni semua button on off. Okey, sekarang kita pasang. Ayah tengok ni, dekat belakang gaming monitor Prism Plus ni ada lampu lah, cantiknya. Kakak, gaming monitor Prism Plus ni best. Dia curve. Lepas tu Amal ni bila tengok saya main, boleh tengok dari tepi. Tak macam komputer lain. Komputer lain tak curve, jadi tak nampak dari tepi. Okay, best kan Zahira? Best. Panjang, besar.
Boleh tengok movie. Nak tahu tak Aman ni? Monitor Prism Plus ni ultra wide full HD resolution dia. Nampak semua jelas. Pandai kakak. Lepas tu kakak, monitor ni nampak zero bezel, nampak? Tahu tak zero bezel apa? Tak. Zero bezel ni macam dekat TV ke, dekat PC lain dia, antara putih ni dengan skrin dia tebal kan? Ni tengok, nipis je. Nampak? Nampak? Kecuali kat bawah ni lah, kat bawah ni sebab dia ada brand dia Prism Plus. Ayah, kalau compare monitor Prism Plus ni dengan iMac, yang ni lagi besar, lagi HD dia punya skrin. Puas hati tak? Puas? Puas hati. Tak rugi ayah beli kan? Tak rugi. Alamak ni lah pula. Sabarlah, kita pula siap. Jangan. Kejap. Tunggu bagi Zahira habiskan. Sana. Janganlah tunggu. Saya nak tembak. Amani, nak tahu tak kenapa ayah beli lagi satu monitor gaming X300 daripada Prism Plus ni? Kenapa? Sebab ayah beli pun, ayah boleh guna untuk kerja ayah. Amani pun boleh main game. Okey, nak tahu macam mana? Macam mana? Contohnya macam ni. Ayah nak edit video. Lepas tu, at the same time, ayah kena tengok WhatsApp. Lepas tu, ayah kena buka YouTube. Okey? Tapi, paling senang, ayah edit kat sini. YouTube nak komen semua dekat sini. Dekat monitor ni. Nanti ayah buat macam mana? Contoh, ayah buka ni. Yang ayah buat kerja, nak besar dan cantik, ayah akan alihkan ke sini. Nampak tak? Jadi dekat sini ayah boleh edit video sebab dia curve dan besar. Nampak? Dia jelas. Maknanya semua tempat boleh nampak. Contoh macam ni kan. Jelas dekat monitor ni ayah bolehlah tengok komen, tengok WhatsApp. Jadi tak perlulah hide sekali. Kan? Contoh tengok sini eh. Ayah tunjuk lagi sekali, compare. Okey. Contoh ayah tarik sini. Ini, kalau ayah tarik ke sini, okey, ayah bagi kecil eh. Ayah tarik ke sini, ayah bagi besar. Ni besar ni. Okey, ayah boleh bagi besar. Besarkan. Kalau ayah tarik ke sini, dia jadi kecil. Nampak? Nampak tak kan? Tak muat. Tak muat. Tengok, tarik besar lagi pun tak muat. Bila ayah tarik ke sini, zoom. Besar tak? Besar. Sekarang Amani nak main Roblox. Tak payah nak kacau ayah dah. Okey Amani. Yeah? Nampak tak dia punya aspect ratio dia ni? 21:9. Nampak? Nampak luas kan? Lepas tu kalau tengok iMac ni, kecil je kan Zahira? Kecil. Yang ni besar tengok, lebar. Tak cukup besar. Yang ni betul-betul besar. Kalau yang ni macam main kat TV. Monitor ni, dia low blue light. Kalau Amani main game, mata dia tak sakit sangat. Macam lembut je, tak adalah apa. Macam betul penat. Betul kan? Kalau yang iMac macam terang sangat. Walaupun dah turunkan brightness, masih terang. Kalau ni cantik je kan. Lembut je kat mata. Ayah tengah main apa lagi ni? Ayah tengah pilih kereta. Ayah, berapa lama waranti monitor Prism Plus ni? Waranti dia 3 tahun. Tapi kalau dalam masa 3 tahun tu, okay, ada problem macam mana pula? Tak payah risau. Walaupun Prism Plus monitor ni daripada negara Singapura kan? Tapi dia ada warehouse lah dekat Petaling Jaya, dekat dia dengan rumah kita. Dekat. Kakak nak main game ke? Nah. Seronok kan? Senak. Kakak pula main? Seronok ke? Seronok. Okey. Besar kan? Sebab tu ayah beli Prism Plus monitor gaming ni sebab ayah tengok feedback dia, ramai yang bagi 5 star tau kakak. Ayah rasa dalam macam 25,000 orang bagi 5 star. 25,000 orang? Refresh rate monitor gaming ni kakak, 200Hz. Response time dia 1 million per second. Okay, lepas dia ayah gunakan monitor gaming X300 daripada Prism Plus ni, memang puas hatilah. Kalau ayah boleh bagi feedback 5 star, memang bagi 5 star. Sebab ayah dah pair dengan PS5, dengan colour dia, dengan ultra wide full HD dia, dengan curve dia, memang puas hatilah. Memang nampak semua angle. Lepas tu ayah gunakan untuk editing video dekat monitor ni pun memang puas hati. So jelas. Jadi siapa yang gamers ataupun editor, kalau nak beli monitor ni, ayah ada sharekan link dekat description bawah ni. Okeylah.
Ayah Amani Zahira nak sambung buat video. Kita jumpa lagi next video. Bye.